14 September. Informasi terkini dan tepat. Best 510 hanya di TV1. Salam Satu Malaysia. Terima kasih Syaril dan Fadli. Best 510 edisi 1 September, edisi 10 malam bersama saya, Redin Robin. Dalam 5 minit ini, kami paparkan antara bahan menarik buat waktu ini. Tiga negara utama Malaysia, China dan Australia yang terlibat dalam misi pencarian MH370 bersetuju melaksanakan penyeragaman media dalam menyalurkan maklumat. Ia bagi memastikan tiada percanggahan fakta berlaku dalam laporan misi pencarian itu. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Jalani Johari yang juga pengerusi jawatankuasa Perhubungan Komunikasi dan Media Insiden MH370 berkata dua pegawai ditempatkan di Canberra untuk sentiasa menyampaikan maklumat terkini kepada Malaysia dan memantau setiap perkembangan terbaru pencarian. Sembilan lagi jenazah mangsa tragedi MH17 akan dibawa pulang esok dan dijangka tiba jam 6 pagi. Menurut Menteri Pertahanan Dato' Sri Shamsuddin Tun Hussein, 7 jenazah warga negara Malaysia, 2 beragama Islam, 5 bukan Islam, manakala 2 lagi jenazah warga negara Belanda. 5 jenazah akan diterima dalam keranda, manakala 4 lagi dalam bekas abu. Jepun menetapkan 1 September sebagai Hari Pencegahan Bencana dengan pelajar sekolah seluruh Jepun termasuklah sehingga Perdana Menteri wajib terlibat dalam latihan kecemasan bencana. Gempa bumi Jepun merangkumi 20% jumlah gempa bumi seluruh dunia yang bermagnitude 6 ke atas. Tujuan latihan diadakan seboleh-bolehnya mahu mengelakkan jumlah korban yang ramai. Di Australia, kerajaan negara itu meningkatkan sekatan ke atas Rusia berikutan krisis di Ukraine. Perdana Menteri Tony Abbott berkata, sekatan termasuk tiada ekspor senjata baru, tiada pelaburan atau dagangan di Crimea dan tidak membenarkan akses bank-bank Rusia dalam pasaran modal Australia. Abbott mengutuk Rusia yang dikatakan campur tangan dalam krisis di Ukraine. Semalam merupakan hari minggu yang paling sibuk buat tentera laut Itali. Di perairan pantai negara itu, mereka membantu menyelamatkan hampir 4,000 pendatang yang ditemui berasak-asak dalam beberapa bot. Pendatang-pendatang tersebut didaratkan di Naples, Salerno dan Pelabuhan Reggio Calabria. Perang di Syria dan Libya menekan warga negaranya untuk berhijrah termasuk ke Itali. Sementara itu di Iraq, 37 terbunuh apabila pengebom berani mati meletupkan diri dengan merempuh lokasi pembinaan menggunakan kenderaan yang dipenuhi dengan bahan peledak. Yang maut 22 anggota keselamatan dan 15 orang awam. Sumber polis berkata bangunan 9 tingkat yang dalam pembinaan itu digunakan anggota keselamatan. Ia terletak di Ramadi Barat, wilayah Anbar. Ini pula kabar yang menggembirakan pada kaki membeli belah. Pusat membeli belah bebas cukai terbesar dunia kini dibuka di Sanya, Hainan, China. Ia langkah terbaru kerajaan negara itu dalam mempromosi wilayah ini sebagai destinasi pelancongan dunia. Pusat ini mempunyai 300 premis jenama terkenal merangkumi 21 kategori termasuk haruman, kosmetik, barang kemas, jam dan barangan kulit. NASA mengeluarkan imej aktiviti di permukaan matahari yang menunjukkan letusan tahap pertengahan yang berlaku pada pagi 24 Ogos lalu. Ia dikesan berlaku secara berturutan 2 hari kemudiannya. Pemantau dinamik solar SDO merakam aktiviti itu di kawasan yang ditandakan AR2151. Letusannya menghasilkan radiasi yang kuat. Namun kekuatannya tidak boleh melalui atmosfera bumi. Tetapi jika letusannya lebih kuat daripada Ahad dicatat Ahad lalu, radiasinya mungkin akan mengganggu signal komunikasi termasuk sistem GPS.
Sekian Best 510 untuk hari ini. Ikuti Best 510 5 kali sehari setiap hari bermula 5 petang, 6.15 petang, diikuti 7 petang, 9 dan 10 malam. Saya Radio Robin, selamat malam dan salam Satu Malaysia.